Kita nak surprise birthday Medina. Kalau korang kenal yang ni lah. Kita nak packing hadiah dulu. Kita memang minat dengan kurung ni. So kita letak hadiah dekat bonet dulu. Nanti kita surprise dia. Okay. Matilah lah. Kau dah pilih dah? Baru pilih je sebab pusing dia nampak tu. Terus sebut je. Oh, so sementara tunggu tu, Ayu nak pergi ambil hadiah dia dulu. Tada, happy birthday. Potong kuih. Hai, assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. Okay guys, so untuk video hari ni I nak buat satu video surprise birthday macam tu. Ini tadi kita orang waktu I tengah kerja tadi ada orang ada plan. Dia orang kata nak surprise birthday Medina. Kalau korang kenal yang ni lah. Kalau korang pernah tengok video ada sebelum ni, korang kenal lah dia. Malam ni kita orang ada dah plan lah. Kita nak buat kat mana and apa semualah. Tema kita orang belang-belang. Arif nak pakai baju, Arif pakai baju ni je. Arif sebenarnya nak pakai baju lain tapi Arif tak jumpa baju tu. So Arif jumpa baju ni, okey lah boleh lah ni. Okay. So jap, panas pula. Arif kat kipas jap. Okay, so kita akan gerak dalam 8:30. Tapi sekarang 82 minit dah. Dah lambat sebenarnya. So I nak packing hadiah dia dulu. So I tunjuk kat korang lah apa hadiah Arif beli. So dia kita packing sama-sama. Okay, let's go. Okay, so Arif tengah duduk dekat bawah lantai je sekarang ni. Kita nak packing hadiah dia dulu. So first Arif ada beli ni. Ada botol Kuromi. Tak cukup korang ke nak buka ke? Tunjuk je lah. Sekejap lah, sekejap lah. Sementara sebelum kita packing tu, ni dia. Dia tu memang minat dengan Kuromi. So I tak tahu nak beli apa. So I beli botol dengan dia punya bag. Cute. Alah, dia punya tali ni ada dua tempat sedut dia. Aku tak tahu kau dengar ke tak suara dia. Nanti pandai-pandai lah. Okay, so yeah. Hadiah pertama I beli botol air. Ni dia. Yang lagi satu I beli dia bag. So yeah. Comel kan? Dia memang minat Kuromi ni. So Arif hadiahkan dia ni lah. Okay. So jom kita packing sama-sama. So Arif dah beli dah. Ini dia paling besar Arif jumpa. Paper bag. So Arif harap dia buat lah. Check dulu. Okay, kita masukkan bag dia. And fly. Dia selalu tap dia dulu. Okay, siap. Okay, so nanti kita akan sambung vlog kita dekat sana, okay? So, Arif nak pergi ambil diorang. Diorang dah siap dah, Arif rasa. So, jomlah, okay? So, kita letak hadiah dekat bonet dulu. Nanti kita surprise dia. Okay, let's go. Alright guys, so sekarang Arif tengah on the way nak ambil diorang. Okay, so kita pergi dalam 7 orang macam tu. So, termasuk dengan birthday girl tu sekali lah. Hari ni birthday dia. Okay, so jom Arif nak ambil diorang. So, kita akan sambung vlog kita kejap lagi. Okay? Alright guys, so kita dah sampai. Hai. Hello. Hai. Hai. Kau kecilkan sikit. Boleh? Kau boleh tarik ke belakang? Boleh. Hai guys. Tidur dulu kan? Macam basah dia macam tak nak kan? Okay guys, so sekarang kita dah sampai dah. Kita serabit dekat Coffee Bee. Kat mana kita? Mana ni? Coffee Bee? Yeah. Betul-betul. Mana ni senyuman? Tengok tak bayar dekat TikTok tu. Cuba tengok. Boleh sih. Matilah dah. Ini lagi.
juga nak carrot, cookies and cream. Ada ambil muka. Saya nak kopi ke tak? Tak nak kopi. Tengah cari nak biar air apa. Tak boleh pilih dah? Tak boleh pilih je sebab pusing je nampak tu. Terus sebut je. Oh, sekarang memang macam tu eh? Sekarang memang macam tu. Ada ambil muka. Alright guys, so sekarang ni nak pergi ambil hadiah tadi. Tadi kita dah order dah air kita orang. So sementara tunggu tu, Ayu nak pergi ambil hadiah dia dulu. Okay, so je lah kita pergi ambil dulu. Angin kuat ni guys. Okay, so kita ambil hadiah. Ta-da, so jom. Ta-da, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Aisyah Medina. Happy birthday to you. Selamatkan kami. Allah selamatkan kami. Allah selamatkan Aisyah Medina. Allah selamatkan kamu. Potong kue. Sok mama. Terima kasih Ahmada. Terima Wah, dia ada bulu sara. Dia ada lipstick.
Tanya lah, buka sayang. Tak nampak. Tak apa-apa. Terima kasih abang. Okay, sama-sama. Alright guys, so sekarang dah sampai rumah dah. Okay, so sekarang dah pukul 11 malam dah. Ari baru sampai, Ari pun dah hantar dia semua balik. So, Ari masa tu je lah vlog kita untuk hari ni. So, Ari minta maaf kalau ada kekurangan ke apa dalam video ni. Atau video ni terlalu pendek ke apa. So, ya. Yeah. Ari masa tu je lah video kita untuk hari ni. Kalau korang suka video ni, jangan lupa untuk subscribe dan like video ni. So, kita akan jumpa di next video, okay? Bye.